Tu dia maraton. Maraton. Oi, cukup tu. Laju, laju. Budak comelnya. Apa semalam? Bilik siapa boleh? Bumi api apa? Bukan bawah longkang. Mana? Coba. Mana aku? Afternoon dah. Morning lah. Baru 10 AM. Afternoon dah. Panas. Susah dapatkan. Rahsia. Ni kakak di sini kan sini ambil. Oi, happy betul lah dia orang. Cina tua tadi tak ada cakap Melayu. Orang okey dia okey. Macam jumpa hari lagi tu. Dia memang jemput kakak datang lagi. Jalan pelan-pelan. Ya. Pegang bawah sikit. Pegang paras bawah. Ke depan. Tak depan sini. Bau kaki. Nenek. Nenek. Nenek kebayan. Kakak, dalam sini. Ini bukan nenek kebayan, ini cucu kebayan. Jalan cucu kebayan. Jangan lari.
Dia bala gambut kita. Kalau kita ada kontrak dia mari sebutkan tadi bukan bagian rumput. Ya. Ada kolam. Jom. Jauh dah. Tunggu. Ada sepohon pokok durian.
Nak suruh Kak Abi urut kaki. Marah di Kak Abi aku tak bawa dia. Kak Abi marah tak? Nenek sapu sampah. Wih, kejap.